khabar semua? Assalamualaikum dan salam hormat dari kami Jabatan Warisan Negara Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia Bersua kita dalam bual bicara eksklusif mengenai Kedah Tua Warisan Tamadun Silam Pada hari ini kami akan bawa anda ke program bual bicara mengenai Kedah Tua yang merupakan program utama Jabatan Warisan Negara dalam mempromosikan Tapak-tapak warisan di seluruh Malaysia untuk dikenali, disayangi dan dilestarikan sebagai warisan utama kita. Sebelum saya pergi lebih lanjut, mohon saya mulakan bual bicara kita dengan serangkap pantun sebagai pembuka kata, pemanis bicara. Burung merak terbang ke laut, meredah arus berlalu pergi. Merungkai fakta ilmu dituntut warisan kedah tua kita hayati. Di sana gali, di sini eskavasi, di situ selam, di sini ilham. Arkeologi dikaji menjadi panji, lambang warisan kazanah silam. Menangkap keli di tepi jerami, istana sangkut indah gemilang. Warisan sungai batu telah bersemi, merungkai warisan sejarah terbilang. Para penonton yang dikasihi sekalian, sebenar program Festival Kedah Tua pada tahun ini, pelbagai program menarik akan diadakan secara fizikal dan maya bagi memperkenalkan sejarah Kedah Tua sebagai aset penting dalam melestarikan warisan negara dan mempromosikan Kedah Tua sebagai salah satu produk pelancongan warisan utama negara. Salah satu program utama di sepanjang bulan Festival Kedah Tua ini adalah program bual bicara eksklusif mengenai Kedah Tua Warisan Tamadun Silam yang akan menampilkan pakar-pakar arkeologi dan sejarawan negara yang telah banyak mengobankan masa dan tenaga dalam mengkaji dan merungkai sejarah Kedah Tua. Assalamualaikum salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton Facebook Jabatan Warisan Negara dan ini merupakan siri pertama bual bicara kedah tua bersama dengan saya Azrin dan di mana hari ini kita akan berbicara mengenai Bukit Coras dan juga Ceruk Tukun yang merupakan uh, kawasan-kawasan bersejarah di Kedah Tua. Dan bersama dengan Azrin, hari ini kita ada seorang doktor yang handsome. <laughs> Dr. Nasha Roziari Kaur yang uh, bertugas di Pusat Penyelidikan Arkeologi uh, Global atau PPAG University Sains Malaysia. Apa khabar, doktor? Khabar baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat ya? Baik, sihat. Musim-musim PKP ni macam mana? Uh... ya kita kerja daripada rumah tapi sebagai orang arkeologi kita gunakan data yang sedia ada mm -hmm. dan kita menulislah. Yang tu saja yang kita boleh buat sekarang ni. Okey. Ya. Okey doktor, uh, sempena Festival Kedah Tua ni, Jabatan Warisan Negara akan mengadakan siri-siri uh, buah bicara mengenai Kedah Tua dan hari ini kita akan bersama-sama dengan doktor untuk uh, menyingkap sejarah-sejarah ataupun apa yang ada di Bukit Coras hmm. dan juga Ceruk Tokun. Hmm. Tapi boleh tak sebelum tu doktor cerita sikit pada saya, pada Azrin dan juga pada penonton, uh, apakah takrifan kedah tua tu sebenarnya? Kita dapat mencadangkan hipotesis tentang hmm. takrifan kedah tua berdasarkan penilaian terhadap data arkeologi dan rekod-rekod sejarah. Hmm. Berbeza dengan kustana kedah yang wujud sekarang pada zaman moden. Kedah tua sebenarnya tidak memiliki struktur pemerintahan yang tak atur. Hmm. Kita dapat melihat Kedah Tua ini sebagai sekumpulan penempatan pesisir pantai hmm. dan pinggir sungai yang wujud dalam bentuk satu konfederasi besar okay. dengan pusatnya terletak di Lembah Bujang. Aha. Jadi secara umumnya Kedah Tua itu merupakan gabungan beberapa buah penempatan dengan pusat perdagangannya terletak di Lembah Bujang. Oh. Lembah Bujang itu merupakan pusat ekonomi dan politik kepada hmm. konfederasi ini. Okey. Alright, tapi uh, sebenarnya dia sebuah kerajaan ataupun sebuah pelabuhan sebenarnya. Okey, jadi bagi status kedah tua sama ada kerajaan atau pelabuhan, dia sebenarnya merupakan sekumpulan pelabuhan. Sekumpulan pelabuhan. Dia merupakan sekumpulan pelabuhan yang memiliki satu bentuk pakatan strategik dengan tujuan untuk menguasai perdagangan. Yang berpusat di Lembah Bujang. Ah dengan Lembah Bujang sebagai pusat ekonomi ya. Pelabuhan-pelabuhan berbeza ini memiliki peranan untuk mengawal selia laluan perdagangan uh -huh. serta memastikan monopoli perdagangan itu terletak di Lembah Bujang. Uh -huh. Jadi contohnya pelabuhan-pelabuhan seperti Takwapa, okay. Terang, uh -huh. Kuala Selinsing, Perlis, Manjung dan Kelang itu berfungsi sebagai pengkalan laut uh -huh. untuk memastikan yang kapal-kapal yang masuk ke Selat Melaka mesti datang ke Lembah Bujang uh -huh. untuk berdagang dan dicukai. Kan? Ah. Pada masa yang sama, pelabuhan-pelabuhan ini juga membekalkan lembah bujang dengan komoditi-komoditi penting untuk diperdagangkan di lembah bujang. Jadi dia tu mengekalkan monopoli lembah bujang. Mm -hmm. Okay. Okey. Okey. So maknanya uh, perkaitan antara Lembah Bujang dan Kedah Tua tu uh, di situlah. Mm -hmm. Maknanya Lembah Bujang merupakan uh, kawasan utama untuk pedagang-pedagang sampai. Mm -hmm. Dia kan? macam ni. Eh ha. uh, Kedah Tua tu merupakan satu kawasan yang besar. Dia tu merupakan sekumpulan pelabuhan-pelabuhan yang terletak di, terletak di kawasan daripada Selatan Thai sampai ke Kelang. So, okay. Kedah Tua tu luas ha. dan Lembah Bujang tu merupakan pusat, pusat. kepada kerajaan-kerajaan yang besar. Maknanya kawasan itu. Kedah Tua ni memang besar. Besar dan dia. Dan pusatnya adalah macam macam Malaysia dan pusatnya ialah Kuala Lumpur. Macam itulah. Ya, lah macam tu. Jadi ked, ya Kedah Tua tu terletak di seluruh pantai barat Semenanjung Tanah Melayu Aha. dan Lembah Bujang tu yang terletak di antara Gunung Jerai sampai Sungai Muda merupakan pusat kepada aktiviti ekonomi dan politik dia. Ha. Ya. So barulah anda semua boleh tahu kan sebenarnya Kedah Tua ni bukan kecil, bukan di Kedah saja tapi uh, merangkumi daripada seluruh pantai barat Seluruh pantai seluruh barat pantai barat okey hmm. uh, sekarang ni kita nak tahu bila sebenarnya uh, kedah tua ni bermula dan bila berakhirnya kita dapat mentafsirkan hmm. tentang tarikh permulaan kedah tua hmm. dan penghujung kedah tua berdasarkan kepada rekod-rekod sejarah dengan data arkeologi Aha. berdasarkan kepada syair Tamil daripada zaman sanggam patinapalai hmm. dan silap padi karam Aha. kita tahu bahawa pada sekitar kurung kedua Masihi Pedagang-pedagang daripada India Selatan telah mengenali Kedah Tua sebagai sebuah pusat pelabuhan. Mm -hmm. Kemudian kita buat ekskavasi di Kompleks Arkeologi Sungai Batu. Kita tahu pula pada sekitar Kurung Kedua Masihi juga Aha. telah berkembang aktiviti peluburan besi di sana. Ah. Jadi berdasarkan kedua-dua sumber ni, mm -hmm. kita dapat mentafsirkan bahawa Kedah Tua itu bermula pada Kurung Kedua Masihi. Lepas tu untuk zaman berakhirnya Kedah Tua pula ha. kita tahu berdasarkan kepada Al-Tareh Salasilah Negeri Kedah okay. pada tahun 1371 hmm. dikatakan bahawa ibu kota Kedah dipindahkan daripada Kota Sungai Mas di Lembah Bujang ke Kota Seputih di Kubang Pasu. Aha. Dan pada masa yang sama bila kita buat ekskavasi hmm. di Lembah Bujang kita dapati bahawa seramik daripada zaman dinasti Ming kita tak jumpa banyak. Okay. Jadi kita dapat tafsirkan bahawa pada kurun ke-14 Lembah Bujang telah kehilangan statusnya sebagai sebuah pelabuhan dan kehilangan statusnya sebagai ibu kota Kedah. Walaubagaimanapun kita tak dapat melihat kurun ke-14 ni sebagai zaman kejatuhan Kedah. Ia tu merupakan satu transformasi apabila kerajaan Kedah tidak lagi bergantung kepada perdagangan uh -huh. tapi ekonominya menjadi berorientasikan kepada pertanian. Oh. Jadi okay. dia bukan kejatuhan tapi mm -hmm. dia tu satu bentuk peralihan. Peralihan daripada, daripada perdagangan ke pertanian. Dan pertanian sampailah ke sampailah ke Lanani. Ya. Lani tengok ya. saya duduk sini Dia pandai cakap sebut ya. lani pula ya. kan. Okey, itu dia sedikit salah silah mengenai Kedah Tua. Jadi hari ni kita ada dua tempat untuk kita explore ataupun kita jalankan ekspedisi kita, Curuk Tok Kun dan juga curut ni ada apa ni sebenarnya? Curut tokkun kita ada satu prasasti dekat situ. Ah, ha, jadi lagi kita tengok, kita akan ke sana dan juga kita akan memanjat bukit Choras. Choras. Ha, jadi uh, kepada anda nak tahu apa yang ada dekat Curut Tokkun dan juga Bukit Choras? Terus bersama kami berdua. Okay Baik. Alright. Uh, seperti yang dijanjikan, hari ini kita akan bersembang mengenai uh, Ceruk Tukun. kita akan cerita pasal Bukit Coras Dan sekarang ni kita telah pun berada di uh, inskripsi Ceruk Tukun Di mana di belakang saya ni, uh, kita ada sebuah batu yang besar Dan ada tulisan-tulisan di dalamnya. kan Doktor? Ya uh, Seperti biasa kita pun dah tukar baju <laughs> Bagi memudahkan lagi uh, pergerakan kita Jom, uh, tapi sebelum tu um, macam ni, adakah ceruk tokoh ni menjawab persoalan kedah tua secara keseluruhan? Penemuan Uh, inskripsi Cerok Tok Kun ini dapat memberi maklumat mm -hmm. tentang bentuk taburan penempatan bagi pelabuhan Lebah okay. Pujang Aha. hal ini kerana ia merupakan satu-satunya penemuan prasasti yang dijumpa jauh ke selatan okay. daripada wilayah lembah mm -hmm. uh, sungai Merbuk dan Muda ya. mm -hmm. jadi kawasan Cerok Tok Kun ini memiliki bentuk muka bumi yang sesuai untuk dijadikan sebagai sebuah penempatan pesisir kita ada sungai Juru mm -hmm. dan dekat belakang ini kita ada Bukit Tok Kun, Bukit ya. tok kun. Bukit okay. tok kun. jadi penemuan uh, prasasti ini dapat Uh, membuktikan bahawa wujud penempatan dekat sini kemungkinan yang jadi sebuah pusat persinggahan bagi pelabuhan Nama hmm. Pujang. Walaupun hmm. penempatan itu kecil lah sebab kita ada satu saja. Cuma dia, sini. dia, hanyalah tempat persinggahan Cuma sementara. tempat persinggahan sementara. Aha. Ya. Okey, jauh-jauh merantau. Kita ya. singgah sekejap singgah, di sini. singgah. Dan sebab tu dia ada sungai juru. Jadi hmm. mungkin untuk dapatkan air bersih. Mm hmm. jadi untuk, untuk bekalan makanan. ya. makanan. Ya. Oh, okay. Ya. Oral. Uh, kalau anda nak tahu, Curug Tukun ini berada di kawasan Bukit Metajam, Pulau Pinang. Ha, jadi kalau nak try datang sini bolehlah kita datang tengok batu surat ataupun inskripsi ceruk Tok Kun. Sekarang ni kita nak minta doktor untuk uh, terangkan lebih lanjut mengenai inskripsi yang tel, ju, uh, telah dijumpai ni kan. Jom, hmm. kita kena panjat sikit ni. Okey. Okay, jom. Okey, doktor. Um macam mana pula pentarihan uh, ceruk Tok Kun ni? Okey, baik. Kita kena tahu yang batu bersurat ni adalah sangat besar dia tu merupakan satu naturalnya boulder mm -hmm. dan di atas boulder ni ada banyak sekali ukiran. Mm -hmm. Banyak sekali ukiran, bukan saja yang ditulis ni dengan aksara Palava tapi kita nampak ada juga ukiran-ukiran daripada zaman moden pun. Mm -hmm. Dan kita nampak ada juga beberapa ukiran daripada zaman awal tapi a uh, tulisan dia tu tak berapa jelas lagi. Okay. Jadi kita perlukan masa lah untuk kita mengkaji benda ni tapi saya lah. akan tunjukkan bahagian mm -hmm. yang jelas dulu. Okey. Okay. Uh, Abang kameraman, kita akan tengok dulu bahagian yang jelas untuk menandakan uh, yeah. untuk Tok untuk ni sebenarnya kan? Ya. Yeah. Okey. Jadi kita ada banyak prasasti atas uh, batu besar ni. Mm -hmm. Jadi saya akan tengok satu bahagian saja. Okey, saya akan tengok satu bahagian saja. Kita dapat tentukan umur sesebuah prasasti ataupun inskripsi berdasarkan gaya pemahatan sistem, uh, sistem tulisan dia. Mm -hmm. Okey, jadi antara benda yang kita dapat tengok adalah pada huruf pa nya. Okey, jadi pa, pa, pa. Okey, ini mm -hmm. huruf pa nya. Dan kalau kita ini bahasa, ini uh, ini ni, asal palava, palava, okey, palava dan bahasa mm -hmm. Sanskrit. Eh. Mm -hmm. Jadi kita nampak huruf pa nya dia ada bonjolan, dekat sini. Okey. Yang ciri bonjolan ni selalunya ada untuk sistem tulisan sebelum kurung ketujuh. Sebelum kurung ketujuh, okey. Okay. Mm -hmm. Seterusnya kita ada huruf ma, bah. ma. Ma. Ya. Hmm. Jadi huruf ma dia kita ada dua segi. Kita nampak dua tangan dia tu bertemu pada satu sudut. Uh -huh. Dan dasar dia berbentuk hampir tiga segi. Okey. Yang ni sebelum kurung ke-6. Sebelum kurung ke-6, okey. Seterusnya kita ada huruf va. Va. Jadi huruf va dia bentuk hampir tiga segi. Mhm. Uh -huh. Okey? Yeah. Yang ni selalunya sebelum kurung ke-6. Okey. Okey. Dan yang ni huruf yang agak menarik ni huruf ya. Ya. Jadi kita nampak satu ciri, garis tengah dengan garis kiri dia. Uh -huh. Garis kiri ketinggian dia separuh daripada garis separuh, tengah. Ha kan? Cuk uh, ni kan maknanya uh, inilah dia uh, punya. So dia dia separuh daripada garis tengah. Uh -huh. So sistem macam ni dia boleh bertarikan sekitar kurung ke lima, kurung ke-6. Uh -huh. okay? Dan dekat sini kita ada huruf na. Huruf N-nya dia ada kecil punya loop. Dan okay. loop dia tu uh -huh. uh, apa gelung dia tu dia pada sudut 30 darjah. So berdasarkan kepada ciri-ciri ini, uh -huh. saya boleh letak dia pada sekitar kurung ke-5 sampai kurung ke-6 masjid Jadi pentarihan uh, Curug Tukun adalah kurung, sekitar kurung ke-5 kurung ke-6 masih. ini? Dia pentarihan untuk uh, inskripsi yang ini sahaja. Ya. Yeah. Tapi kita ada yang lain-lain dan mungkin pentarihan yang lain sebab ini muka kawasan-kawasan bersinggahan. Uh -huh. Jadi mungkin so, pedagang daripada zaman-zaman lain pun datang juga menulis juga nama mereka. Menulis sini. juga Macam nama ini ke? adalah nama. Ya, okey. Yang ini bukan nama. Ini bukan nama. Ha, ini... apa maksudnya tulisan ini? Okey, bacaan dia sekarang ni uh -huh. kita adalah, kita dapat baca uh -huh. pra, Tame me. Uh -huh. Okey, ini pra, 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 ni ta, ni me. Vaya, si, Navike uh -huh. Jadi kita, perkataan ini kita dapat terjemahkan Pratami itu maksudnya pertama Pertama kali, okay. okay maknanya pertama, kali. Lah. pertama. Uh -huh. Vayasi, maksudnya peringkat dalam kehidupan. Okey. Dan navigator maksudnya pelayar. Hmm. Jadi secara keseluruhannya dia bermaksud peringkat pertama dalam kehidupan pelayar. seorang pelayar. Ah. Jadi dia menunjukkan keberadaan seorang pelayar lah sepenuhnya yang kita jangka kan. Mungkin mungkin ini adalah tempat pertama dia pelayar, dia dia singgah di sini dalam ya, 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 mungkin. Ya, ya mungkin tapi tapi benda ni dapat walaupun konteks satu kurang jelas tapi mm -hmm. dia membuktikan keberadaan seorang pelayar dekat sini. Di sini. Ya. Dan yang ini adalah konsisten mm -hmm. dengan tafsiran kita bahawa ini merupakan tempat persinggahan. Persinggahan, ya. ya. Persinggahan pelayar-pelayar ya. untuk inilah. Okey, uh, satu lagi yang di belah sana? Ini ya? Ataupun? Okay. Ha ya. Okey. Yang ini, ini. Ini pun ada juga ni. Okey. Yang ini adalah salah satu lagi ukiran yang agak jelas. Mm -hmm. Tapi ini kita nampak dapat dipertarikan pada sekitar kurung ke-19. Oh, awal lagi uh, mm. lah. Lebih lewat lah. Oh, lewat. Uh, ha. Ya, lebih kurang 1,800 lebih. Dan ini mm -hmm. nampak ukiran nama orang lah. So, kita dapat ni macam... Ini uh, tulisan Tamil. Mm -hmm. Nampaknya seperti... Yang ini perkataan Selva atau Sella Mudaliar. Hmm itu nama nama orang. Jadi nama perkataan medalia tu kita tahu surname yang kita biasa dengar lah. hmm. ha? So kita nampak uh, batu bersurat ataupun inskripsi token ni ha. Atasnya buka ada satu saja. Ah uh, dia ada inskripsi, beberapa tapi dia ada beberapa dan yeah. kemungkinan dia ditulis dalam masa yang sangat panjang. Hmm. Jadi hmm. mungkin orang lebih awal datang sini singgah dia tulis. Lepas datang tu singgah. pedagang hmm. yang lain datang tulis lagi. Sebab hmm. tu ada banyak. Hmm. Yeah. Okey, uh, yang ni pula ah uh, doktor pasal Captain Low, mm -hmm. beliau yang menjumpai inskripsi uh, ni kan. Ya. Yeah. Uh, ada cerita tak pasal Captain Low ni? Okey, kemungkinan inskripsi ni orang tempatan dah tahu lebih lama, mm -hmm. tapi Captain Low adalah orang pertama yang melaporkan, melaporkan keberadaan inskripsi ini. Kan? Okay. Jadi pada tahun 1850-an mm -hmm. apabila beliau melaporkan benda ni, dia telah membuat lukisan berikut okay. lukis lah, mm -hmm. mm -hmm. itu. Dia lukislah pasir itu dan dia telah menghantar gambar lukisannya tu kepada seorang pengkaji yang bernama Lightley. Okay. Lightley untuk menterjemah. Mm -hmm. Tapi bila kita kaji balik terjemahan dia, kita nampak terjemahan dia tak tepat. Tak sama oh. dengan apa yang ditulis kat sini. Ah, ha, ha, Jadi saya percaya yang uh, inskripsi ini perlu kita kaji semula. Mm -hmm. Jadi setakat sekarang kita cuma dah terjemahkan satu baris saja. Satu baris ini. Tapi ada banyak baris baris yang lain. Mm. Jadi yang kita perlukan masa untuk mengkaji benda ni. Dan saya percaya lah. kita ada potensi lah untuk mengkaji. Hmm. Uh, Maknanya, uh, masih jauh lagi perjalanan inskripsi uh, surat tukun lagi. ni kerana banyak lagi tulisan-tulisan yang yang masih akan, belum, uh, masih be yang akan diterjemahkan lagi ya, kan, akan ya, dibuat, betul. research. Ya, ya. Okey, kalau nak tengok, kita boleh tengok uh, sekitarnya. Ya, contohnya dekat uh -huh. sini kita ada, di bahagian ni kita ada lagi, contohnya yang ni. Sini kita nampak kesan huruf pa kat sini. Ya. Pa dia bentuk uh, empat segi. Mm -hmm. Empat segi dan yang ini selalunya huruf yang lama lah. Huruf lama, lama ya? lah. Ha? Jadi yang uh, lagi satu kita nampak kat sini. Nak nampak tanda cross ni. Tanda cross ni adalah huruf K. Oh. Kemungkinannya huruf K. Mm, mm Ya, jadi pun antara ciri huruf lama tapi yang bahagian lain tu dia kurang jelas. Jadi kita perlukan uh, kertas untuk kita buat tracing untuk lah. Untuk uh, trace betul-betul baiklah. betul-betul supaya ha. kita dapat baca. Jadi yang jelas cuma yang tadi tu je. Ya, bahasa ya. Sanskrit ni. Ya, ya. bahasa Sanskrit tu hmm. yang jelas. Yang lain kurang jelas dan kita perlu kajian lanjutan lah untuk pekerja hmm. Jadi, Doktor, uh, ni satu lagi soalan. Apa makna di sebalik semua tulisan-tulisan ni dengan kaitannya dengan kerajaan Chola di India, ah, okay. di Indonesia? Itu ha. sangat menarik. ya. Sebab hmm. kita tahu yang bagi macam yang saya cakap tadi, Pentarihannya ada sekitar kurun kelima, kurun ke-6. Yeah. Jadi saya percaya tak ada kaitan dengan kerajaan Sriwijaya atau kerajaan Chola kerana... Ha, ah, ah, tak ada, tak ada kaitan lah. Sebab kerajaan Sriwijaya diasaskan pada sekitar kurun ke-7. Yang hmm. ini adalah jauh lebih awal daripada kerajaan Srivijaya. 56 Jaya. kan? Di mana kena? Dan sama tunjuk. juga dengan kerajaan Chola. Uh -huh. Kerajaan Chola cuma menjadi sebuah kuasa, -kuasa maritim tu selepas kurung ke-9. Hmm uh hmm. -huh. Kurung ke-9 ke-10. Jadi yang ini adalah jauh lebih tua daripada kerajaan Chola dan oh, uh, kerajaan ya, Sriwijaya. Tak ada kaitanlah. Tak ada kaitan. Kemungkinannya masyarakat datang daripada selatan India. Uh -huh. Datang ke sini tapi bukanlah daripada kuasa maritim Chola uh -huh. ataupun Sriwijaya. Ah, bukan daripada ya. kerajaan Chola dan uh -huh. uh, kerajaan Sriwijaya. Okey, ya. itu dah. Kita dah ada merungkai Uh, sejarah mengenai inskripsi Curug Tukun, jom kita turun balik ada ya. beberapa soalan lagi saya nak tanya dengan uh, doktor Okey, abang kamera boleh turun? <laughs> Okey, jom Okey, itu dia beberapa tulisan-tulisan yang kita telah nampak di atas inskripsi Curug Tukun yang uh, menandakan uh, pernahnya pelayar-pelayar uh, datang dan singgah di sini jadi, uh, doktor, apa sebenarnya uh, kepentingan Curug Tukun ni dalam uh, data arkeologi kedah tua? Prasasti Cerak Tok Kun atau inskripsi hmm. Cerak Tok Kun ini merupakan salah satu daripada beberapa buah prasasti yang ditemui di Lembah bujang. Hmm. dan penemuan prasasti ini adalah sangat jarang ya? hmm. dia dapat memberi maklumat mengenai keberadaan pedagang India dia dapat memberi maklumat tentang asal-usul pedagang itu sendiri sebab daripada gaya penulisan kita tahu pedagang itu datang daripada mana jadi penemuan Cerak Tok Kun, Prasasti hmm. Cerak Tok Kun ini membuktikan bahawa Uh, masyarakat India uh, masyarakat pedagang India daripada mm -hmm. India Selatan telah sampai di sini dan menyumbang kepada perkembangan ekonomi Kedah Tua. Dan mereka bukan saja datang dan berdagang tapi mereka juga tinggal di sini sementara menunggu pertukaran angin monsun. Oh, uh, jadi jadi okay. itu adalah antara tafsiran yang kita buat daripada penemuan pada mm. ini Okey. Jadi okey uh, ini soalan satu lagi. Kaitan inskripsi uh, Kedah Tua dengan batu bersurat Buddha Gupta dan inskripsi Um, Sungai Mas, apa kaitannya dengan okay. yang ini? Uh, yang ini hmm. adalah sangat menarik. ya. Kita nampak yang Cerok Tok Kun, prasasti Cerok Tok Kun, prasasti Buddha Gupta dengan prasasti Sungai Mas memiliki persamaan hmm. daripada segi tarikh. Tarih. Tarikhnya sama. Kurun, uh, ke kelima kurun ke-5 ke-6. Gaya penulisan sama. Sama. Bahasa Dan Sanskrit? Uh, bahasa Sanskrit juga. Aha. Gaya pahatan pun sama. Oh, Jadi okay. kita nampak yang kemungkinan besar prasasti-prasasti ini dihasilkan oleh sekumpulan pedagang yang datang daripada kawasan yang sama, daripada pentarihan yang sama, daripada zaman yang sama. Dia menggunakan asal apa pelaburan. Jadi saya percaya bahawa pedagang-pedagang ini datang daripada Selatan India. Dan mereka bukan saja datang dan singgah di kawasan Sungai Emas, di kawasan sekitar Sungai Muda, tetapi mereka juga sampai ke kawasan Cok Tokun Kun. Mungkin mereka menggunakan laluan Sungai Juru. Ha, ya itu dia cerita. Ya jadi kita kita nampak apa hmm. nama uh, hubungan antara penemuan arkeologi ini dengan keberadaan pedagang India dekat sini. Hmm. Jadi kita dapat tafsirkan tersik, dengan cara itulah. Maknanya ya. meluas sebenarnya lagu ya. ini ya. uh, di mana pedagang-pedagang semua datang uh, ada yang singgah, ada yang meneruskan ke ni kan. Ya. Ha, ha. Jadi kita nampak macam yang kita bincangkan tadi juga hmm. kita katakan bahawa Lembah Bujang dia tu merupakan pusat kepada uh, konfederasi kedatuan Tua yang luas. Hmm. Jadi ah uh, bukit uh, apa nama bukit cerok tokku ni cerok tokku ni merupakan sempadan paling selatan sekali mm -hmm. untuk pusat kepada pelabuhan kedah tua ha okey jadi maknanya maknanya kita ada utara lagi utara ni utara sekali mana tu bukit Curas. bukit Curas. Yeah. ah yang kita akan pergi sekejap lagi mm -hmm. tapi dengan cerita bukit Curas tu dia kena memanjat eh ya yeah, kena panjat sikit <laughs> Dia kena memanjat <laughs> jadi kepada anda yang kalau ingin uh, lihat apa yang ada di sini batu bersurat ataupun inskripsi curuk tukun anda boleh datang ke Bukit Mentajam di kawasan Gereja Saint N. Saint Anne. Yeah. Ha, Google saja ataupun Waze Gereja Saint N dan di dalam kawasan gereja inilah terdapatnya inskripsi curuk tukun. Okey sekarang ni kita siap-siap kita nak memanjat Kan saya kata kita dah tukar baju sebab kita ada ekspedisi ke Bukit Coras selepas ini. Jom. Jom. Okey, ini dia Bukit Coras yang diperkatakan-katakan sejak tadi. Jadi tadi kita dekat Curug Tokun yang merupakan selatan uh, Lembah Bujang dan ini merupakan yang paling utara uh, Lembah Bujang iaitu Bukit Coras. Bukit Coras, ya. Mm -hmm. Yeah. Selalunya agak-agak uh, berapa tak dia punya ketinggian ni? Ketinggian dia ada sekitar 50 meter dari arah laut. Ah, 50 tak ada tinggi sangat. Tak berapa tinggi, tapi Ta dia curam. Dia curam. Yeah. Ah, dia tak tinggi, boleh panjat tapi bila panjat tu memang mengahlah kan, alis ya. ha, sempit dah tadi. Okey, uh, boleh tak Doktor ceritakan uh, kenapa ataupun uh, terangkan kajian arkeologi Bukit secara terperinci Bukit Coras ni? Okey, uh, tapak Bukit Curas ni terdiri daripada sebuah kompleks pencandian uh -huh. di puncak Bukit tersebut uh -huh. yang terdiri daripada uh, runtuhan beberapa buah candi yang dibuat daripada batu letrite. Uh -huh. Okey, tapak ini dilaporkan buat kali pertama oleh uh, James Lau pada tahun 1850-an beliau menyatakan bahawa ada runtuhan candi di situ mm -hmm. seterusnya pada tahun 1937 H.G. Quaritchwell telah menjalankan ekskavasi cubaan di atas tapak ini ketika ekskavasi cubaan tersebut, beliau telah menemukan sebuah dasar stupa mm -hmm. sebuah candi api, dan beberapa buah artifak. dan pada tahun 1984, Kamarudin Zakaria pula mm -hmm. telah menjalankan survei permukaan dan pembersihan tapak di tapak ini dan dia telah menemui dua buah lubang besar Okay. Dan lubang besar tu dipercayai berfungsi sebagai kolam kuno Kulam. untuk lepak. Oh, okay. so, kolam, okey. Jadi uh, kajian tu telah dijalankan dari tahun 1850 uh -huh. sampai ke uh, 1984. Maknanya dah lama. Dah lama dah kajian tu di, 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 di... dilakukan. Ya. Ya? Ya. Okey. Jadi uh, bagi kita sekarang inilah hmm. uh, bagi Doktor sendiri, kenapa memilih uh, Bukit Coras untuk uh, kajian. Keistimewaan tapak ni terletak pada lokasi dia. Okay. Kita tahu bahawa hampir kesemua tapak-tapak arkeologi di Lembah Bujang cuma ditemui di bahagian selatan Gunung Jerai. Tapak-tapak mm -hmm. tu terletak di pinggir-pinggir sungai lah selalunya. Di pinggir Sungai Merbuk, Sungai Batu, mm -hmm. Sungai Bujang dan Sungai Muda. Tapi tapak ni dia wujud secara terpencil. Okay. Dia wujud sendiri dan di, di puncak tapak ni kompleks dia adalah sangat kaya. Kita jumpa ada banyak sekali uh, runtuhan candi kat atas tu. Hmm, hmm. Okay? Maknanya sebelum sebelum ni memang candi banyak lah dekat atas tu. Dekat, uh, ada beberapa. beberapa ada hakiki. beberapa amount lah kita nampak. Hmm, hmm. Jadi hal ini menimbulkan persoalan tentang apakah fungsi kawasan ni kepada perkembangan kedah tua. Mm -hmm. Sebab uh, dia merupakan satu-satunya tapak dekat utara tapi tapak ni kaya. Jadi a mm yanilah -hmm. uh, antara benda yang menyebabkan kita rasa tertanya dan mm -hmm. menyebabkan kita nak buat kajian dekat tapak ni. Oh, okey okay. Jadi uh, antara yang penemuan yang apa nilah yang penting dekat sini antaranya tadi kolam. Okey, yang ha. penemuan arkeologi yang kita ada, nombor mm -hmm. satu kita ada dasar stupa. Dasar stupa, stupa okay. tu bahagian foundation dia. Mm -hmm. Kita jumpa satu candi apit. Candi a Lepas tu kita ada beberapa gundukan tanah macam mount tu Aha. dan dipercayai bawah mount tu tertanam candi lagi. Candi lagi, okey. Lepas tu kita ada dua buah kolam besar. Mhm. Uh -huh. Okey, dia tu mungkin uh, untuk simpanan air. Uh -huh. Lepas tu kita ada satu prasasti dan beberapa keping tanah liat, apa? tembikar tanah uh -huh. dan juga paku-paku besi. Ah, maknanya memang ada kehidupan uh, mereka di atas sana. Okey. Eh ya, uh, daripada tadi kita di dihidangkan dengan perkataan prasasti a uh, inskripsi inskripsi ya yeah. yeah. ramai yang tak tahu sebenarnya apa maknanya itu adalah batu bersurat inskripsi prasasti batu bersurat adalah benda yang sama maknanya yeah. ada yang mereka tulis di atas uh, batu hmm. macam mak maknanya ini dikurun ke berapa okey berdasarkan kepada analisis terhadap prasasti tu kita Aha. letak pada sekitar kurung ke-6 kurung ke-7 Ah macam kalau tadi di Ceruk Tukun dia awal uh, sikit. Awal sikit hmm. um, kurun ke-5. Maknanya ke kalau enam. kat sini ke enam, dia ke-6 ke-7. Okey daripada uh, jauhnya daripada Ceruk Tukun ke sini berapa kilometer? Sekitar 60 kilometer. 60 kilometer. Yalah tadi kita daripada sana pun han, ke sini hampir sejam. sejam lebih. Sejam ya. lebih ya. Ha. Dan uh, daripada Bukit Coras ke kaki Gunung Jerai? sekitar 40 km. 40 km. 40 km. Ah, okey. Ah, uh, okey. Bila dia katakan Bukit Syuras ni, dia kata tapak nombor satu. Kenapa di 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 dikenali sebagai tapak nombor satu? Uh, Curas dia ini dinamakan sebagai tapak nombor satu oleh Quaritch Wales. Pada mm -hmm. tahun 1937 sampai 1938, Quaritch Wales telah menjalankan satu kempen arkeologi di Lembah Bujang. Beliau mengekskavasi 30 buah tapak. Mm -hmm. Tapak Bukit Syuras ni tapak pertama yang beliau kaji. Jadi ah. sebab itulah dinamakan tapak nombor satu. Hmm, okeylah. Ah hmm. uh, Dato sebagai penyelidik ketua penyelidik untuk keratu ni. Adakah cadangan apa-apa seterusnya ni kita nak buat apa mengenai keratu penyelidikan yang uh, akan datang? Okey, uh, daripada tahun 2017 sampai tahun 2020 kumpulan Pengkaji lah dari pesakit arkeologi global yang diketuai oleh saya sendiri telah menjalankan kerja survei dan kajian geo arkeologi di Bukit Curah dan kawasan sekitarnya. Tujuan kami menjalankan kajian ini adalah untuk mengkaji persekitaran kuno Bukit Curah, okay. untuk mengkaji asal usul bahan mentah yang digunakan untuk membina candi ini mm -hmm. dan potensi tapak ini untuk diaskavasi. Hasil kajian kami telah menunjukkan bahawa tapak bukit curas ni sekitar kurun ke-6 ke-7 dahulu terletak amat dekat dengan pesisir pantai oh, dan okay. amat dekat dengan kawasan muara sungai Salah. Mm -hmm. Ya, dan kedua, bahan mentah yang digunakan untuk membina tapak bukit curas ni sebenarnya diambil dari kawasan kaki bukit aja. Oh okay. dekat jelah ha. Ya jadi hal ni menunjukkan bahawa Bukit Coras ni dahulu kemungkinan berfungsi sebagai sebuah pusat persinggahan. Manakala masyarakatnya pandai untuk menggunakan sumber yang ada di sekelilingnya untuk membina candi ini. Jadi hal ini menimbulkan uh, satu lah tentang bentuk seni bina tapak ni, mm -hmm. bentuk kebudayaan dia. Jadi saya fikir kita perlu menjalankan ekskavasi tapak ini untuk meredahkan tinggalan struktur tu. Okey. Uh -huh. Jika kita dah jalankan uh, ekskavasi, kita buat kajian, adakah uh, tapak ini sesuai untuk dijadikan sebagai aku pelancongan? Kita boleh panggil ramai-ramai orang datang tengok apa yang ada sebenarnya, peninggalan uh, generasi kedah tua dulu kat sini agak, boleh tak agak-agak macam tu? ya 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 sudah semestinya sebab nombor hmm. satu kita kena ingat yang yang ni bukan satu tapak dengan satu candi hmm. dia ni merupakan sebuah kompleks percandian dia ada beberapa buah tapak hmm. sama macam dekat Pekan jadi kalau kita menjalankan ekskavasi kita bina struktur untuk melindungi tapak tu dan kita buat pula heritage impact assessment untuk tapak kawasan ni jadi hmm. saya rasa kemungkinan kawasan ni mempunyai potensi untuk dikembangkan sebagai tapak aq tourism. Okey, jadi cadangan doktor sendirilah untuk hmm. memelihara dan memulihara semula uh, tapak ini berdasarkan hasil kajian yang telah pun doktor buat selama ni. Okey, saya rasa kita ada tiga benda yang kita boleh buat lepas ni. Nombor okay. satu kita perlukan ekskavasi lah. Eskavasi kita lagi. perlu membuat vasili. Nombor dua, tapak ni perlu dipulihara secara in situ. Maksudnya setelah diaskavasi kita perlu membina some, sesuatu struktur atau apa untuk melindungi tapak tu daripada kena hujan dan sebagainya. Aha. Dan seterusnya bila tapak tu telah dipulihara kita boleh kembangkan kawasan ni untuk dijadikan tapak arkeologi mungkin kita boleh bina denai untuk orang naik dengan dengan Aha. selamat untuk hiking dan, pun boleh lah untuk hiking kan? pun uh -uh. boleh dan pada masa sama kita perlukan awareness program untuk penduduk tempatan memahami kepentingan tapak ni kepada warisan mereka hmm. jadi kita perlukan satu program untuk menyedarkan orang tempatan lah tentang okay. kepentingan kawasan ni okey alright terima kasih doktor jadi uh, sebelum kita penutup apa kata doktor bawa saya jalan sikit dekat ni mana mana kawasan kita nak masuk kita boleh ikut sambil-sambil tu kita jalan kejap eh hmm. Okey. Uh, berpeluh-peluh saya. Dato' okey? Okey, okey. Alright. Okay. Jadi, Dato' terima kasih kerana menunjukkan jalan-jalan uh, dekat Bukit Curas ni. Dan uh, jangan lupa kepada anda kalau ingin datang ke Bukit Curas, boleh je lah kan kalau ada masa terluang. Jadi sebelum kita uh, menutup buah bicara... Kejap, penat saya. <laughs> sebelum kita uh, menutup buah bicara... Uh, festival Kedah Tua kali ini saya ingin ada tanya sedikit segi soalan kepada doktor uh, ini mengenai pentarihan sesuatu tapak uh, adakah ia penting untuk merungkai sejarah Kedah Tua ini sebenarnya Semestinya bila kita menjalankan penyelidikan arkeologi perkara pertama yang kita cuba nak tahu adalah umur setiap penemuan tu kalau kita jumpa candi kalau kita jumpa arca kalau kita jumpa seramik kita mesti nak tahu umur dia supaya kita dapat establish kronologi dan urutan kebudayaan sesebuah tapak tu. Jadi pelbagai method yang kita gunakan untuk menentukan umur kita ada kaedah kronometrik, radio OSL, TL dan pentarihan relatif. Cara saya mengkaji betul-betul uh, bersurat -betul, tadi yang prasasti itu, -ha. uh, yang itu adalah kaedah relatif. Ah -ha. uh, jadi kita ada dua metod dan semestinya uh, pentarihan itu sangat pentinglah untuk hmm. kita menentukan uh, apa nama konteks penemuan tu dengan evolusi kebudayaan sesebuah masyarakat. Oh, Okey. Jadi uh, bagi doktorlah eh macam uh, mana cadangan untuk kita anjurkan kepada stakeholders uh, untuk meningkatkan lagi kefahaman stakeholders bagi menjayakan lagi uh, kepentingan kedah tua ni dan juga cara yang terbaik untuk mempromosikan tapak-tapak arkeologi ni untuk dijadikan sebagai tapak aku pelancongan. Kajian arkeologi telah dijalankan hmm. di Lembah Bujang di Malaysia selama lebih daripada satu abad hmm. dan kajian-kajian ini hasilnya terdiri daripada penulisan-penulisan akademik. Salah satu cara untuk kita membolehkan stakeholder memahami hasil kajian kita dan kepentingan kajian-kajian ini adalah untuk menterjemahkan. Kajian akademik ke dalam bentuk naratif yang boleh difahami oleh orang bukan akademik. Mm -hmm. ya. Contohnya kertas-kertas penyelidikan. Jadi kita perlu mengubahnya dalam bentuk yang penulisan yang lebih ringkas, mm -hmm. dalam bentuk dokumentari dan lebih sebagainya yang lebih senang difahami. Mm -hmm. Jadi apabila uh, golongan stakeholders ataupun orang awam dapat memahami hasil kajian tu, mm -hmm. jadi mereka akan tahu tentang kepentingan dia dan pada masa yang sama mereka akan cuba untuk apa kita kata menyumbang kepada perkembangan tapak-tapak tu. -tapak satu lagi berkaitan dengan program uh, kesedaran awam. Uh -huh. uh, mengenai kepentingan warisan. Jadi kita perlu perbanyakkan lagi program seperti ini melalui media sosial uh -huh. melalui media perdana, banyakkan program-program dokumentari supaya rakyat makin minat untuk tahu tentang tentang kepentingan warisan. Ya, inilah salah satunya ialah macam nilah ya, kita macam, buat. Perbincara ya. Kedah Tua di mana ya. kita mempromosikan juga tapak-tapak warisan yang ada di Kedah Tua ni sambil memberi informasi kepada anda. Mana ramai yang tak tahu sebenarnya kan mm -hmm. sejarah Kedah Tua, mm -hmm. apa yang ada dekat tapak-tapak di uh, sekitar kawasan Kedah Tua ini. Jadi, terima kasih banyak-banyak doktor daripada uh, awal tadi ke sana kemari kami sampai berpuluh-puluh. Jom hmm. sekarang ni uh, kita berehatlah, kita cari air, kita minum. Uh, terima kasih kerana menjayakan uh, buah bicara keratua. Um, ada apa, apa nak beri pesanan lagi? Uh, saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada Jabatan Warisan Negara atas hmm. inisiatif yang sangat bagus ni. Jadi saya harap program ini dapat meningkatkan lagi minat rakyat terhadap kajian arkeologi di Lembah Bujang. Hmm. InsyaAllah kita akan melakukan lebih banyak kajian lagi dan kemungkinan kita akan dapat data-data baru yang dapat memperkayakan lagi naratif sejarah mengenai Kedah Tua. Okey, terima kasih sekali lagi Dr. Nasha dan uh, kepada anda jangan lupa kita ada empat lagi, uh, lima lagi siri. Ah uh, tu dia jatuh. Aha, jat, bila kita dekat luar ni macam-macam pokok getah <laughs> yeah. tadi ya? yeah. okay, jadi kepada anda uh, jangan lupa terus saksikan bual bicara Kedah Tua di Facebook Jabatan Warisan Negara banyak lagi input-input input ataupun maklumat-maklumat maklumat yang kita akan kongsikan di siri yang akan datang sekian daripada saya terima kasih banyak-banyak kerana menonton Assalamualaikum jom Dr. kita lihat sekian dahulu bual bicara kita pada kali ini terima kasih yang tidak terhingga kepada tetamu kita yang telah banyak memberi input berguna bagi merungkai persoalan mengenai Kedah Tua. Segala cadangan dan pandangan ini amat bermakna. Ini merupakan usaha kita dalam mencari fakta-fakta baru serta menaikkan sejarah Kedah Tua sebagai salah satu rekod terpenting dalam warisan arkeologi Malaysia. Diharapkan segala maklumat yang dikongsi dan ilmu yang disampaikan dapat memberi pengetahuan yang jitu dan jelas mengenai pelan kajian dan pembangunan pelancongan warisan Kedah Tua. Justru, perancangan dan pemekasaan hala tuju penyelidikan serta aspek pelancongan semua tapak warisan yang mewakili sejarah Kedah Tua sebagai bukti leluhur terpenting negara dan sekaligus menjadikan destinasi arkeo pelancongan terunggul di dunia. Akhir kalam, saya sudahi bual bicara kita pada kali ini dengan beberapa rangkap pantun. Gunung jerai di jejak pendita mencari bukti tidak dibinasa. Warisan kedah tua sejarah terbela mengangkat martabat kepesada dunia ayam denak mematuk kerengga, ikan tilang digoreng segera. Melestari arkeologi sejarah negara, teras jati diri anak bangsa kita. Sungai Batu, warisan hebat, pengkalan bujang, sejarah Nusa. Warisan arkeologi ilmu sejagat, memertabat sejarah negara kita. Kenali, sayangi dan lestarikan warisan kita